Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin imamul awwalin wal akhirin, Sayyidul ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majlis, kepada hadirin dan hadirat kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur kepada Allah daripada hati kita akan limpahan kurnia dan rahmat yang sentiasa tercurah diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, yang kita tidak dapat menghitung dan mengira akan besar dan banyaknya nikmat yang diberikan oleh Allah. Walau demikian, nikmat yang kita tidak dapat menghitungnya, wajib kita mensyukurinya sebagai tanda apa yang menjadi hak untuk dipenuhi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bersyukur kepada Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila mana kamu bersyukur, aku tambahkan nikmatku padamu. Bila mana kamu kufur, maka ketahuilah kalau azab aku adalah amat pedih. Mereka daripada manusia yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala jumlahnya tidak ramai, disebabkan ramai daripada manusia yang mendapatkan nikmat tidak menyedari akan nikmat yang didapat adalah datangnya daripada Allah, sehingga mereka menggunakan nikmat bukan kepada tujuan nikmat itu diberi oleh Allah, maka mereka tidak bersyukur kepada Allah. Fakta yang demikian itu adalah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Wa qalilum min ibadiyas syakur. Dan sedikit bilangannya daripada hamba-hambaku yang bersyukur, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Semoga kita semua termasuk daripada golongan orang yang sedikit yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang teramat banyak nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Amin, Allahumma amin. Di antara nikmat yang telah dizahirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita adalah nikmat kita berada dalam majlis seumpama ini. Dan nikmat itu adalah berupa tanda kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita, di mana Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan tanda kasih sayangnya kepada hambanya bila mana hamba itu dipersenangkan oleh Allah akan kebaikan dan dipermudah melakukan perbuatan yang baik. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihi al-ma'rufa wa wujjiha ila fi'alihi." Allah bila mana suka kepada hamba, maka hamba itu dipersenangkan kepada kebaikan lalu dipermudah melakukan perbuatan yang baik. Ketahuilah seseorang bila mana melakukan perkara yang baik,
sumber hasrat keinginan untuk berbuat baik itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kalau tidak diilhamkan oleh Allah untuk berbuat baik, tidak terdetik di dalam hati kita untuk melakukan kebaikan, apatah lagi mudah melakukan kebaikan. Akan tetapi bila mana Allah Subhanahu wa ta'ala yang maha tinggi dan maha mulia dan maha kaya dan maha memberi, bila mana ingin memberi kepada hamba akan anugerah berupa rahmat dan pengampunan serta hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala, maka akan diilhamkan di dalam hati hamba tersebut untuk berbuat kebaikan, lalu dipermudah untuk melakukannya. Lalu setelah itu diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alangkah hebatnya Tuhan kita, alangkah mulianya Tuhan kita, alangkah baiknya Tuhan kita. Dia yang mengilhamkan kepada kita kebaikan, Dia yang menunjukkan kita kebaikan, Dia yang memudahkan kita mendatangi melakukan kebaikan. Dia juga yang menyediakan hadiah berupa pahala, rahmat, pengampunan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fal fadlu minhu wa ilaih. Kurnia datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kemuliaan kembali kepada Allah, bukan kepada manusia. Manusia yang berbuat baik tidak berbuat baik dengan zatnya. Manusia membantu orang lain bukan dengan dirinya. Kalau bukan Allah yang mengilhamkan kepada dia untuk berbuat baik, tidak akan tergerak pun tangan ini atau kaki untuk melangkahkan kepada kebaikan. Oleh karena yang demikian, salah seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bersyukur akan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala, akan banyaknya nikmat yang dia tidak dapat menghitungnya, dia mengatakan alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala. Alhamdulillah, kata sahabat itu, hamdan yuwafi, pujian yang mencukupi, ni'amahu, nikmat-nikmat Allah, wa yukafi'u mazidah, pujian yang membalas, yang mencukupi akan tambahan nikmat yang ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazid. Ya Rabbana lakal hamdu, katanya, ya Allah, bagimu segala pujian, kama yanbaghi li jalali wajhika, pujian yang sesuai dengan keagunganmu, wa azimi sultanika, dan kebesaran akan kemuliaan dan keagunganmu. La nuhsi thana'an 'alaik, kami tidak dapat menghitung pujian kepada engkau. Anta kama athnaita ala nafsik, engkau Tuhan yang memuji, dan pujian itu sesuai dengan ketuhananmu. Yang berhak dan tahu cara memuji Allah hanya Allah. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mendengar seorang sahabat berdoa demikian sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, malaikat naik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada Allah, ya Allah, hambamu memuji kepadamu dengan pujian dan dibacakan pujian itu kepada Allah. Kami tak tahu macam mana nak menghitung balasan ganjaran orang yang berhak, yang mengucap tadi pemberian, macam mana aku nak bagi kepada dia, nak catat macam mana. Sebab pujiannya adalah yang tahu nilai pujian itu hanya Allah. Malaikat tak tahu nilainya, maka dia tak tahu macam mana nak tulis. Terlalu agung pujian itu kepada Allah. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi
sultanik. Bukankah itu kerap kita dengar dalam bacaan tahlil? Pernahkah kita mengetahui akan nilai pujian kepada Allah Subhanahu wa taala yang malaikat tak mampu nak mengira kerana terlalu besar nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala? Maka kita bersyukur kepada Allah hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanan 'alaik anta kama athnayta 'ala nafsik. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara kewajiban kita bersyukur kepada Allah adalah kita diutus oleh Allah diutuskan untuk kita seorang yang amat berjasa kepada kita. Seseorang yang kalau kita berbicara tentang kepemimpinan, maka akan didapati beliau pemimpin terulung. Bila mana ingin berbicara tentang kekeluargaan di dalam membina rumah tangga, beliau adalah contoh pertama di dalam berjaya membangun rumah tangganya. Bila mana ingin berbicara tentang keberanian, beliau adalah imam kepada seluruh orang yang berani. Bila mana ingin berbicara tentang akhlak dan nilai-nilai murni, maka beliau adalah daripada hujung rambutnya sampai kakinya mencerminkan tentang akhlak yang dibawa oleh beliau. Tidak berbicara tentang kebaikan, melainkan kita dapati teladannya ada pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kemuliaannya yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala, secara khasnya Allah memuji tentang keluhuran akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam firman-Nya Allah berfirman, wa innaka la'ala khuluqin azim. Sungguh engkau wahai Muhammad Rasulullah berada dalam kedudukan akhlak yang amat agung. Tetapi beliau dalam kepujian Allah Subhanahu wa taala kepadanya tidak ada didapati beliau itu takabur. Tidak ada beliau itu sombong. Tidak ada beliau itu membangga diri. Bahkan akan didapati daripada beliau itu semakin dipuji, semakin beliau tawadhu. Semakin diangkat, semakin beliau merendahkan dirinya. Sebab beliau dididik oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memandang kepada dirinya hamba yang hina kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak ada orang yang menghambakan diri kepada Allah, merendahkan diri kepada Allah, melainkan akan terangkat darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, tidak ada orang yang membanggakan dan meninggikan dirinya kepada sesiapapun juga, melainkan akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian Allah menggambarkan dan mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam Al-Qur'anul Karim, wakhfid janahaka lil mu'minin. Rendahkan sayapmu wahai Muhammad Rasulullah lil mu'minin, bagi semua orang-orang yang beriman. Khafdul janah, khafad itu merendah. Al-janah sayap, kiasan agar supaya baginda mempunyai sifat tawadhu. Sifat tawadhu adalah memandang dirinya tidak lebih mulia daripada orang lain, dan memandang orang lain lebih mulia daripada dirinya. Walaupun realiti dan fakta tidak ada orang yang lebih mulia daripada Rasulullah, tapi praktikal Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah sentiasa memuliakan orang lain. Mempunyai sifat tawadhu sebab dididik oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga beliau berkata, innama ana abdun, sesungguhnya saya ini hamba. Akulu kama yakulul abdu, saya makan macam hamba-hamba yang lain pun makan. Duduk macam mana hamba-hamba yang lain pun duduk. Demikian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pada satu hari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam masjid.
Lalu baginda Rasulullah ketika masuk, didapati kaum muslimin berdiri menyambut kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kedatangannya adalah merupakan satu hadiah terbesar kepada mereka yang menyaksikan datangnya Rasulullah. Walaupun kedatangannya adalah dilayan dengan penuh ta'zim dan penghormatan, sebagaimana beliau pun melayan orang lain dengan penuh ta'zim dan penghormatan. Beliau yang pernah menyambut kepada salah seorang bernama Adi ibnu Hatim, dalam keadaan Adi ibnu Hatim beragama Kristen sebelum memeluk kepada agama Islam, datang ke rumah Rasulullah, yang kebetulan waktu itu Nabi berada di masjid. Adi ibnu Hatim ingin menguji dan mencari tahu tentang orang yang mengaku dirinya sebagai Nabi itu ada matlamat lain ataupun memang dirinya benar-benar Nabi. Maka Adi bin Hatim ketika datang, baginda Rasulullah berada di masjid dan setelah Nabi nampak Adi bin Hatim, seorang yang ayahnya menjadi legenda di zaman Arab yang terkenal dengan sifat pemurahnya, maka baginda Rasulullah menghormati kepada Adi bin Hatim walaupun beragama Kristen. Beliau bangkit daripada duduknya, lalu dipegang tangannya, digenggam dan dibawa pergi ke rumahnya. Dalam perjalanan berjumpa dengan seorang wanita tua dan memanggil kepada Rasulullah, memberitahukan, saya ada hajat kepada Tuan. Didatangi oleh Rasulullah, lalu baginda berdiri mendengarkan perempuan itu bercakap dengan lama, sementara baginda tidak menghardik ataupun tidak memandang rendah ataupun tidak menilai sebagai tak ada guna nak layan kepada orang yang dianggap hina di mata orang-orang Arab pada waktu itu. Tapi baginda berdiri menunggu selama-lamanya sampai wanita itu puas hati cakap kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana ada masa yang lebih berharga daripada masanya Rasulullah. Kesibukannya bukan mengurusi syarikat, kesibukannya bukan mengurusi kampung, kesibukannya bukan hanya terhad kepada taman ataupun kepada bandar, tapi kesibukannya kepada umat manusia. Bukan hanya yang hidup di zamannya, tapi umat sepanjang zaman. Waktunya amat berharga, tapi tidak mahu menghampakan hasrat dan hajat seorang wanita ketika ingin bercakap kepada Rasulullah, dilayan dengan begitu lama. Kata Adi bin Hatim mengatakan, memandang kepada Rasulullah yang melayan kepada wanita tua itu, ini orang kalau nakkan kepada tahta, tak mungkin layan benda perempuan tua duduk lama bercakap kepada Rasulullah. Kalau dia nakkan kuasa, dia akan melihat dirinya lebih mulia daripada sesiapa pun juga, apatah lagi kepada perempuan tua yang banyak bercakap. Tapi dilayan oleh Rasulullah, tidak mahu melukai perasaan seorang pun, sehingga yang habis bercakap puas hati perempuan itu, selesai mari tinggal, dia dah letih banyak bercakap kepada Rasulullah sampai orang itu pergi. Kata Adi bin Hatim, ini orang kalau nakkan kepada kuasa, tak mungkin dia akan layan kepada perempuan tua seperti itu. Masuk ke rumahnya, alas tempat duduk Rasulullah yang biasa beliau duduk bila mana ada tetamu, alas itu diberikan oleh Rasulullah kepada Adi bin Hatim. Tetamu bukan Islam, Kristen. Kata Adi bin Hatim mengatakan, kamu tuan rumah, kamu lebih berhak duduk di atas alas ini. Kata baginda Rasulullah, kamu tetamu, kamu berhak duduk di atas alas saya. Alasnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang berkat segala yang mendapat sentuhan daripada beliau pun semuanya berkat. Kata baginda, kata sahabat mengatakan, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia didoakan kepalanya, dipegang begini macamnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berlalu bertahun-tahun semua rambutnya putih kecuali dipegang oleh tangan Rasulullah, dia hitam. Tangannya berkat.
menanam 100 korma, 99 ditanam oleh tangan Nabi SAW. Yang satu ditanam oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Dalam masa tahun itu semuanya tinggi berbuah kecuali yang satu saja yang ditanam oleh Sayyidina Umar. Kata Rasulullah, siapa yang tanam ini? Kata Sayyidina Umar, ana ya Rasulullah, saya tengok engkau tanam seorang-seorang, saya kasihan, saya bantu awak untuk tanam juga. Ternyata yang ditanam Sayyidina Umar tak tumbuh, 99 ditanam Rasulullah semuanya tumbuh. Tangannya berkat. Tidak ada yang disentuh oleh tangannya kecuali perkara itu akan menjadi barakah. Tempat duduknya dijadikan oleh Rasulullah, diberikan kepada Adi bin Hatim yang tidak beriman pada waktu itu karena melayan kepada tetamu. Adi bin Hatim mengatakan, asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Masuk Islam terus, tak payah panjang lebar tak bercakap. Melihat kepada akhlak di dalam layanan kepada orang lain. Tapi beliau ketika dilayan oleh para sahabatnya, ketika masuk ke dalam masjid, lalu semuanya berdiri menyambut kedatangan Rasulullah, dan beliau adalah orang yang layak bila mana datang untuk orang menyambut dengan berdiri kepada Rasulullah. Karena beliau sendiri juga yang pernah menyuruh kepada para sahabat untuk berdiri ketika didatangi oleh seorang sahabat bernama Sa'ad ibn Mu'adz, salah seorang sahabat Ansar. Ketika datang didokong oleh sahabat-sahabat yang lain, maka Nabi bersabda, qumu li sayyidikum. Sa'ad bin Mu'adz yang digotong di bawah itu, ketika datang, Nabi bersabda kepada para sahabat, berdirilah kamu, sambutlah kedatangan Sa'ad bin Mu'adz. Beliau sendiri yang bagi tahu suruh datang berdiri, menyambut seorang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang yang berkedudukan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, Sa'ad ibn Mu'adz, yang Nabi bersabda, Sa'ad ibn Mu'adz ketika meninggal dunia, arasy Allah bergegar. Rindu menyambut gembira kedatangan seorang bernama Ruh Sa'ad ibn Mu'adz, salah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi beliau ketika beliau datang dan as-sahabah berdiri, maka Nabi bersabda, duduklah kamu. Jangan kamu berdiri kalau saya datang. Bagi orang lain untuk mengajarkan kepada orang beradab, memuliakan orang yang mulia, Nabi suruh orang sahabat untuk berdiri menyambut kedatangan Sa'ad bin Mu'adz. Tapi untuk mengajarkan kepada orang lain tawadhu dan tidak merasa berhak untuk orang lain berdiri kalau dia datang, Nabi terjemahkan dengan perbuatannya ketika datang, kamu jangan berdiri. Maka semua sahabat duduk, mengajarkan apa? Tawadhu. Untuk tidak melihat kepada dirinya layak untuk orang lain berdiri menyambut kedatangannya, kecuali Hasan bin Thabit berdiri. Kata baginda Rasulullah, Hasan, kenapa kamu tak duduk? Kata Hasan bin Thabit mengatakan, ya Rasulullah, qiyami 'alal azizi fardun wa tarkul fardhi ma huwa bimustaqimu. Wahai Rasulullah, saya berdiri untuk menyambut kedatangan orang yang mulia adalah satu kewajiban. Meninggalkan kewajiban bukan perkara yang baik. Ajibtu liman lahu aqlun wa fahmun. Saya heran kepada orang yang ada akal, pemikiran dan pemahaman. Yaqumu, tengok kepada muka seindah mukamu ini datang tak berdiri menyambut kedatanganmu. Idzan sikap Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menterjemahkan sifat tawadhu. Pada masa yang sama beliau mengajarkan kepada para sahabatnya untuk memuliakan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sayyidul mutawadhi'in, penghulu kepada semua orang-orang yang tawadhu. Man tawadha'a rafa'ahu Allah. Orang yang tawadhu akan diangkat oleh Allah. Wa man takabbara, dan orang yang takabbur yakni merafakkan dirinya di hadapan orang lain akan dijatuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita dalam golongan orang-orang yang tawadhu, yakni yang merendah diri di hadapan Allah, yang semakin merendah akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hikmah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mengajarkan tentang konsep tawadhu
agar supaya seseorang itu menganggap semulia-mulia dan kesempurnaan yang ada pada sesuatu adalah tidak ada kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan begitu dia melihat dirinya sentiasa merasa berkekurangan untuk dilengkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mencari kepada Allah untuk dilengkapkan, maka dia akan dilengkapi oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian hikmah daripada ajaran Rasulullah untuk mendidik hawa nafsu dan juga jiwa manusia untuk tidak memandang diri kita lebih mulia daripada sesiapapun juga. Demikian yang terjemahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafsu mempunyai pelbagai sifat yang dibenci dan dicela, yang tidak seorang pun daripada orang-orang yang beriman ini membela dan menjaga sifat seperti itu. Di antaranya adalah sifat takabbur, di antaranya adalah sifat bangga diri. Maka diajarkan untuk kita bertawadhu sebagaimana apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nafsu juga dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengawal, untuk dikawal daripada sifat-sifat yang dicela, seperti rakus, seperti tamak, dan seperti sifat suka marah. Di antara perkara yang amat berbahaya kepada hawa nafsu, dan itu adalah yang ditekankan oleh Rasulullah untuk hawa nafsu ini dididik, adalah daripada sifat marah. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisal qawi," bukan orang yang kuat itu bersur'ah, yakni orang yang kuat dalam bergusti, yakni beradu kekuatan. Bukan itu orang yang kuat. Walakinnal qawi, akan tetapi orang yang kuat adalah man malaka nafsahu indal ghadab, orang yang mampu mengawal perasaan hawa nafsunya ketika marah. Itu orang kuat. Walaupun badannya kurus, walaupun zahirnya lemah, tapi kalau dia mampu mengawal hawa nafsu daripada marah, itu adalah orang yang kuat di sisi Allah Subhanahu wa taala mengikut definisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena yang demikian, kita mendapati di dalam Al-Qur'anul Karim dan dalam sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tekanan daripada Allah dan juga Rasulnya untuk seseorang itu menjaga dirinya daripada sifat marah. Datang sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, awsini." Wahai Rasulullah, nasihati saya. Nabi bersabda, "La taghdab." Jangan suka marah. "Ya Rasulullah, nasihati saya lagi." Nabi bersabda, "La taghdab." Jangan suka marah. Dia minta lagi, "Ya Rasulullah, nasihati saya." Kata Nabi, "La taghdab." Jangan suka marah. 3 kali Nabi kata. Mungkin sahabat itu suka marah, jadi ditekankan oleh Nabi SAW supaya dia mengawal perasaan marah. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan sifat kepada orang yang bertakwa dengan beberapa sifat. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin." Wasari'u, bersegeralah kamu meraih pengampunan daripada Tuhanmu, dan syurga yang disediakan, yang luasnya seluas langit dan bumi, disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Rabbi, ya Allah, Engkau sediakan syurga pengampunan kepada hamba-hambamu yang bertakwa. Kami, ya Allah, mengaku kami bertakwa kepada Engkau. Adakah pengakuan kami ini termasuk daripada yang Engkau akui kami sebagai orang bertakwa untuk mendapatkan syurga yang luasnya seluas langit dan bumi, atau tidak? Allah menjawab, "Uiddat al-muttaqin alladzina",
Siapa mereka orang bertakwa? Yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang bertakwa itu yang suka berinfak. Fis sarra, dalam keadaan dia itu mampu atau ada kemudahan. Wad dharra, pun dalam keadaan dia kesulitan. Pertama. Yang kedua, wal kadhiminal ghaidha. Sifat orang yang bertakwa, kadhiminal ghaidha, orang yang mencegah marah. Wal 'afina 'anil nas, dan orang yang memaafkan kepada orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Sifat orang yang bertakwa di antaranya adalah wal kadhiminal ghaidha. Kadhim itu menahan, al ghaidha marah. Ayat ini memberitahukan kepada kita bahwasanya orang yang bertakwa itu yang menahan marah, bukan orang yang tak punya sifat marah. Orang kalau tak punya sifat marah, dia tak boleh marah. Kalau orang tak boleh marah dan dia tak marah, tak hebat. Pasal memang tak ada cabaran untuk dia marah. Tapi yang hebat tu orang yang marah dan dapat mengawal marahnya. Sebab Allah bagi tahu wal kadhiminal ghaidha, dan orang yang menahan marah. Marahnya ada tapi ditahan. Kata ahli hikmah mengatakan, man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah tapi dia tak marah, dia macam keledai. Mesti ada sifat marah. Dan bukan perkara yang aib seseorang punya sifat marah. Justru yang aib kalau tak punya sifat marah, sama sekali tak pernah marah. Tak ada cabaran bagi dia. Tapi orang yang istimewa adalah orang yang punya sifat marah dan mengawal kepada marahnya. Wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah. Satu peristiwa di zaman Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar berada di masjid Rasulullah. Kemudian ada masalah antara Sayyidina Abu Bakar dengan entah satu orang yang datang kepada siapa? Sayyidina Abu Bakar, dimaki di hadapan Rasulullah. Engkau, walhasil orang ini Badui membebel kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka Sayyidina Abu Bakar tengok di hadapannya ada Rasulullah, dia pun tahan marah, sabar. Semakin Sayyidina Abu Bakar diam, semakin tak berhenti ini orang yang memaki kepada Sayyidina Abu Bakar. Lama-lama dia pun, orang kata sabar itu ada batasnya. Walaupun saya tak percaya sabar ada batasnya. Kalau kita membatasi sabar, ya. Tetapi kalau sabar tak ada batasan. Kita yang membatasi sabar. Pasal kita tak mampu lebih daripada kita punya had. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika sudah dimarah oleh seorang itu dan dia tak dapat mengawal, dia pun bangkit marah juga kepada orang tersebut. Maka Nabi bangkit, Nabi pergi. Dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar. Ya Rasulullah, mohon maaf kalau saya mengganggu keselesaan tuan duduk. Kata baginda Rasulullah, kamu tadi masa orang itu maki kepada kamu dan kamu tidak melayan marahnya orang itu, kamu tahan marah, aku nampak ramai malaikat mengelilingi kamu. Tapi ketika kamu naik marah juga, malaikat pergi, syaitan datang, aku tak duduk di tempat yang ada syaitan. Nabi pun pergi juga. Wal kadhiminal ghaidha, yang menahan marah. Oleh karena demikian diberitahukan oleh Rasulullah SAW, barang siapa yang orang itu berada dalam keadaan marah, hendaklah dia berwudu, sebab marah datangnya daripada syaitan. Syaitan dibuat daripada api. Tiada yang memadamkan api kecuali air. Kalau marah di rumah, siapa sajalah, tak kira suami marah isteri, isteri marah suami, pergi bilik air, ambil wudu, kasih reda marah. Karena tindakan yang dilakukan oleh seseorang dalam keadaan marah, mesti tindakannya salah.
Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala memberikan beberapa contoh, dan contoh ini kepada orang-orang yang hebat, yang daripada contoh itu kita dapat mengambil iktibar bagaimana marah bila mana menguasai seseorang, orang tidak dapat mengontrol tindakannya. Yang pertama, Nabi Musa. Nabi Musa berjumpa dengan Allah subhanahu wa ta'ala 40 hari. Setelah berjumpa, dia membawa al-alwah, itu al-lawh, batu tulisan yang dapat daripada Allah subhanahu wa ta'ala, berisi pesanan-pesanan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Firman Allah ada dalam batu itu. Turun daripada gunung, nampak Bani Israel sudah menyembah kepada lembu. Lembu buatan daripada perhiasan itu, yang dibuat oleh Samiri. Dalam keadaan tengok kepada Bani Israel yang sedang melakukan perkara yang syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dan Nabi Musa dikenali orang yang penuh dengan ghairah, yakni cemburu akan kehormatan Allah subhanahu wa ta'ala bila mana dinodai. Dalam keadaan Nabi Musa itu marah, melemparkan itu Allah daripada tangannya. Bukankah dalam Allah itu ada ayat-ayat Allah subhanahu wa ta'ala? Naam. Ya. Setelah reda marah itu, dia pun pergi kepada siapa? Pergi kepada Nabi Harun, dipegang, dia punya baju macam ni. Macam mana kamu tinggalkan? Aku tinggalkan kamu untuk menjaga kepada Bani Israel. Kamu biarkan mereka melakukan perkara yang syirik kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baru Nabi Harun beritahu, ya benda ummah, wahai anak kepada saudaraku, mereka hampir membunuh kepada saya. Kalau saya larang kepada mereka, mereka hampir nak membunuh kepada saya. Saya tunaikan apa yang menjadi amanah daripada engkau kepada aku, tapi mereka mengancam untuk membunuh kepada saya. Baru reda. Dah reda, apa yang dilakukan oleh Nabi Musa? Diambil balik itu Allah. Lalu dia berdoa, ya Allah, ampunkan dosa saya dan saudara saya ini. Siapa? Nabi Harun alaihissalam. Tadi apa dia buat? Pegang macam ni. Dimarah Nabi Harun. Lauh yang dibawa dicampakkan dalam keadaan emosi. Yang kedua, Dhannun, Yunus bin Matta alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam, ketika marah kepada kaumnya dan meninggalkan kaumnya, apa yang berlaku? Naik kepada perahu, kemudian perahu itu dengan ombak yang begitu kuat, kemudian kata pengawal perahu itu mengatakan, ini dewa laut telah marah. Dewa laut nakkan salah seorang daripada kita diserahkan kepada dewa laut supaya dewa laut ini tenang. Maka diundi, keluar Nabi Yunus. Maka Nabi Yunus yang dicampakkan akhirnya ditelan oleh ikan. Apa yang menyebabkan perkara itu berlaku? Ini yang berlaku kepada para anbiya, tarbiyah, satu didikan, pengajaran kepada umat sepanjang zaman. Sebagai satu didikan daripada Allah kepada Nabi Yunus bin Matta, ketika keluar dalam keadaan marah, diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala dugaan yang ringan, walaupun berat bagi kita, yang berada beberapa lama di dalam perut ikan, berada di dalam lautan sana, sehingga ketika dikeluarkan oleh ikan setelah bertasbih memuji kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan ucapan apa? Wa nada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Maka dikeluarkan oleh ikan itu bil ara, yakni di tepi pantai situ, dalam keadaan kulitnya itu berada dalam perut ikan berhari-hari. Dia berada tidak mendapatkan bahagian daripada panas matahari dan macam-macam, keadaan kulit pun berbeza pada waktu itu. Dan itu bahagian daripada tarbiyah yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Yunus, disebabkan pada waktu itu beliau keluar meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah. Dua contoh dalam Quran ini memberikan gambaran kepada kita akan bahaya marah kalau seseorang tidak dapat mengawal marahnya. Oleh karena yang demikian, Allah subhanahu wa ta'ala memuji kepada orang yang mampu menahan marah. Kata Rasulullah, orang itu hebat, orang itu kuat adalah orang yang menahan marah. Zaman kita sekarang ini zaman orang mesti tahan marah.
Sebab banyak benda di luar bikin kita marah. Kalau kita tidak berbekalkan kepada kekuatan di dalam tubuh badan, dalam hawa nafsu ini untuk mengawal marah, macam-macam masalah kita akan berlaku di luar sana. Dan kita tidak termasuk orang yang kuat kalau kita mampu meluahkan marah kita. Lemah. Wal kadhimina al-ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah. Terkadang orang mampu tahan marah, tapi dia tak boleh tengok orang yang dia marah tu. Dia tak boleh maafkan kepada orang yang marah tu. Aku tahan marah, tapi aku tak nak tengok muka engkau selama-lamanya. Sampai di hari kiamat pun aku tak nak tengok. Ini orang tidak sempurna mengawal marahnya. Oleh karena demikian Allah berfirman, wal afina anin nas, memaafkan kepada orang. Maaf itu tidak diberikan kecuali kepada orang yang silap, orang yang salah kepada kita. Allah memuji kepada orang yang bertakwa, sifatnya tahan marah satu, tapi tak cukup tahan marah. Afina anin nas, memaafkan kepada orang lain. Yang buat silap kepada kamu itu, yang bikin salah kepada kamu itu, maafkan mereka. Bersihkan hati kamu daripada karahiyah, benci kepada mereka. Oleh karena demikian ketika turun Al-Quran kepada Rasulullah, khudil afwa wa'mur bil ma'rufi wa'arid anil jahilin. Khudil afwa, ambillah sifat maaf. Maka dia bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, macam mana aku mengambil sifat maaf? Kata Jibril, biarkan aku pergi kepada yang maha mengetahui untuk saya tanya, apa maksud memaafkan? Jibril kembali kepada Allah, turun balik. Ya Rasulullah, Tuhan mau memberitahukan maksud daripada mengambil maaf itu, anta'fu amman zalamak, memaafkan kepada orang yang zalim kepada engkau. Wa tasil man qata'ak, menyambung tali silaturahim kepada orang yang memutuskan. Wa tu'ti man haramak, dan memberi kepada orang yang sengaja tak memberi kepada kamu. Silman qata'ak, tu'ti man haramak, ta'fu amman zalamak. Menyambung silaturahim kepada orang yang memutuskan, memberi kepada orang yang enggan untuk memberi, dan juga memaafkan kepada orang yang berbuat zalim kepada kita. Itu maksud khudil afwa, ambillah sifat maaf. Allah subhanahu wa ta'ala memuji kepada orang yang bertakwa dengan sifat maaf setelah sifat menahan marah. Karena tak semua orang karena tidak semua orang yang mampu menahan marah dapat memaafkan kepada orang yang dia marah. Allah subhanahu wa ta'ala menghendaki kepada manusia yang mampu mengawal kepada hawa nafsunya itu daripada sifat marahnya, tapi Allah tidak mahu sifat marah yang masih ada di dalam yang mampu untuk ditahan itu tetap berada di sana, menyala terus, yang bila-bila masa boleh pecah. Oleh sebab itu, bersihkan sifat marah itu yang sudah kamu tahan dengan apa? Memaafkan. Benda ini bukan benda yang mudah, sangat berat untuk dilakukan, tetapi kalau mahu akan nilai taqwa yang dijanjikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, hendaklah dia berani memaafkan kepada orang yang bersalah kepadanya. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang yang berbuat ihsan. Subhanallah, Allah menghendaki manusia ini naik pangkat, naik darjat, tidak boleh berada di low level. Tak mahu orang hanya berada mampu tahan marah, tak cukup. Tak mahu manusia mampu menahan marah dan memaafkan, belum cukup. Tapi berbuat ihsan kepada orang yang dia marah tu.
Subhanallah. Sudahlah kita marah kepada dia, kita tahan. Sudahlah ditahan, dimaafkan. Sudahlah dimaafkan, diberi ihsan pula. Siapa? Orang yang buat silap tu kepada kita. Gal ayat ini turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dipraktekkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan memaafkan, menahan marah, memaafkan dan berbuat ihsan kepada orang yang menyakiti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripada pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai seorang hamba sahaya. Yang hamba itu mendokong kepada anaknya dan memasak masakan. Secara tidak sengaja masakan yang dimasak itu tertumpah mengenai kepada bayi yang sedang didokongnya. Masakan yang panas yang tumpah mengenai kepada bayi itu, seketika bayi itu meninggal dunia di hadapan ayahnya. Apa agaknya bila mana seorang ayah melihat kejadian ini di hadapannya dan dilakukan oleh seorang pembantu yang bekerja di rumahnya. Tentunya satu sikap yang kita tak boleh nak bayangkan apa yang akan dilakukan oleh seorang lelaki, ayah, bila mana berlaku kepada anaknya perkara yang sedemikian. Akan tetapi kekuatan firman Allah tidak dapat dikalahkan oleh mana-mana kekuatan senjata yang boleh menembusi kepada sifat marah bila mana ingin dihayati firman tersebut dan akan menjadi penawar api kemarahan yang menyala di dadanya. Dalam keadaan muka lelaki itu memerah, pembantu hamba sahaya itu membacakan ayat ini. Pembantunya pandai, cerdik, hafal Al-Quran. Wal kadhimin al-ghaidha, kata pembantunya, kata hamba sahayanya, Allah memuji orang-orang yang menahan marah. Seorang yang pengikut Rasulullah ni, yang ikutannya memang mengikut, benar-benar ikut kepada Rasulullah, bukan cakap saja, praktikalnya pun ikut. Ketika dibacakan ayat-ayat Allah, yang ayat-ayat itu didengar dan dipatuhi dan diteladani serta diamalkan, Allah ketika memuji kepada orang yang menahan marah, qad qadamtu ghaidhi, kata lelaki itu mengatakan, saya tahan marah saya. Awalnya tadi api marah itu membara, tapi karena mendengar firman Allah yang memuji kepada orang yang menahan marah, dia pun nak mendapatkan pujian daripada Allah subhanahu wa ta'ala untuk mendapatkan takwa. Dia mengatakan qad wal'afina 'anin nas, dan Allah juga memuji orang-orang yang memaafkan orang lain. Kata orang itu, qad afautu anki, saya maafkan kamu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Lelaki itu mengatakan, anti hurrun liwajhillah, kamu saya bebaskan kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Hamba sahaya menjadi sebab anak lelaki kepada tuannya meninggal dunia membacakan satu ayat Al-Quran yang menghakis kemarahan yang ada di dalam hati orang tua itu, ditahan marahnya, dimaafkan pelakunya, dibebaskan kerana Allah subhanahu wa ta'ala, untuk mendapatkan pujian daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Sejauh mana ayat Al-Quran menggores kepada perasaan saya dan perasaan semua yang hadir di sini ketika kita membaca Al-Quranul Karim, untuk bercermin pada setiap huruf dan ayatnya yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim, untuk kita menjadi terjemahan kepada Quran yang termaktub dalam kitab itu. Untuk tidak menjadikan Al-Quran sekedar kitab yang dibaca ketika Ramadan untuk bertadarus, tetapi tidak nampak terjemahannya kepada praktikal kita sebagaimana terjemahan Al-Quran itu dinampak kepada perbuatan para as-sahabah, yang kalau melihat kepada mereka akan melihat terjemahan Al-Quran kepada mereka, yang kalau melihat kepada perhubungan antara mereka akan didapati bagaimana makna yang tersirat di dalam Al-Quran dalam sikap perhubungan antar mereka,
Sehingga didapati kalau tengok kepada masyarakat pada waktu itu, kita akan nampak buku induk yang menjadi panduan kepada al-Islam, yaitu Al-Quran, terjemahannya ada kepada kehidupan para as-sahabah. Tapi di zaman kita sekarang, Al-Quran lebih dilihat sebagai kitab yang dibaca, yang tidak ada terjemahannya dalam kehidupan ramai kaum muslimin, dalam keseharian kehidupan mereka. Kalau dalam satu ayat yang saya contohkan sebentar tadi kepada salah seorang pengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kejadian yang menimpa kepada keluarga itu, satu ayat dapat memadamkan sifat yang tidak baik di dalam hati orang tersebut, apatah lagi ayat-ayat yang lain yang menjadi warna kepada kehidupan mereka. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara didikan Rasulullah kepada umatnya adalah menahan marah. Kita mendapatkan dua ilmu daripada majlis kita pada malam hari ini. Yang pertama adalah tawadhu, dan itu adalah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita pun sebagai pengikut dan umat pencinta Rasulullah mesti menerjemahkan sifat itu dalam praktikal kehidupan kita, untuk tidak memandang orang lebih rendah daripada kita. Salah seorang syekh menyuruh kepada anak muridnya untuk mencari sesiapa yang lebih rendah, lebih hina daripada dia. Kalau jumpa, bawa sini. Maka dia pergi ke pasar, tengok dengar suara azan, dia pergi ke masjid, orang ada di luar masjid sana. Selesai daripada salat, orang tu masih tetap berada di luar masjid. Ini orang tak salat nih, dia adalah lebih hina daripada saya. Pasal apa? Saya pergi salat, dia tak salat. Baik, saya bawa orang ini jumpa saya punya ayah, nak bagi tahu ini orang adalah lebih hina daripada saya pasal dia tak salat. Nak pergi, dia ingat, iya tadi tak salat, kalau nanti dia salat tak jadi. Dia pusing sana tak jumpa. Jumpa seekor anjing. Ini anjing najis mughallabah, najis berat, dia ada lebih hina daripada saya. Diikat dan dibawa. Di tengah perjalanan dia ingat, di hari kiamat nanti, bila mana seseorang berhadapan dengan Allah untuk dihisab, semua haiwan akan menjadi debu, akan menjadi tanah, sebab tak ada hisab pada haiwan. Tapi manusia akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kalau pas dalam hisab tu masuk syurga, kalau tak pas masuk dalam neraka, maka lebih baik menjadi debu dan menjadi tanah macam haiwan berbandingkan masuk ke dalam neraka seperti orang-orang kafir. Saya belum tentu boleh pas dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala karena hisabnya begitu detail. Ini anjing dah confirm mesti jadi debu dan jadi tanah. Saya belum tahu lalu kepada sirat boleh pas atau tak boleh pas. Tak boleh. Saya belum tentu ada saya lebih mulia daripada anjing ini. Macam mana Uwais Al-Qarani ketika menjumpai makanan di tempat sampah, datang seekor anjing menghulurkan lidahnya, diparuh menjadi dua, itu roti diberikan kepada anjing. Ini bagian kamu, ini bagian saya. Wahai anjing, nanti di hari kiamat kalau saya lepas daripada al-sirat, saya lebih mulia daripada awak. Kalau saya tak lepas, awak lebih mulia daripada saya. Kepada anjing, kepada haiwan. Itu anak murid kembali kepada gurunya mengatakan, wahai tuan guru, tak jumpa saya orang yang lebih rendah, hina daripada saya. Kata tuan guru, baru sekarang kamu resmi nak pergi berdakwah ke sana. Setelah melihat dirinya tidak lebih mulia daripada orang lain, baru dia akan melihat orang lain lebih mulia daripadanya. Dia adalah resmi untuk menjadi pendakwah, menjadi sebab hidayah kepada orang lain. Sifat yang pertama, sifat tawadhu. Dan sifat yang kedua, jangan suka marah. Orang yang dia mampu untuk mengawal marahnya akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala nikmat di dalam hatinya yang boleh dirasa, yang tidak mudah untuk dibikin marah. Seorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak mencabar marah. Kadang-kadang dalam hidup ni orang memang ada yang cari pasal bikin marah. Makanya saya katakan dari awal lagi tadi, ini zaman kita mesti bermodalkan tahan marah. Kita jam, kita marah. Orang hon kita marah.
nampak traffic light cepat sangat daripada hijau pergi ke merah, kita marah. Nampak parking ini tak cukup, kita marah. Daripada segala aspeknya kita dicabar marah. Walaupun nampaknya benda kecil, nampaknya benda remeh-temeh, tapi mencabar kepada kemarahan kita yang kalau kita bela sifat marah ini, kita adalah tidak dapat mengawal perasaan marah kepada sikit-sikit kita nak marah, sikit-sikit kita nak marah. Di zaman Rasulullah ada golongan tertentu yang suka bikin marah, memang cari pasal bikin marah. Seorang Yahudi, penutup kita punya majelis maulid pada hari ini, untuk kita menambil iktibar agar supaya kita tidak menjadi mainan kepada hawa nafsu, tidak menjadi boneka. Tahu boneka? Anak patung mainan kepada hawa nafsu, sentiasa dibikin marah, diusik marah, diusik marah. Dan supaya kita nampak sebagai seorang mukmin, mukminah yang tegar, yang tidak mudah untuk dipancing dengan kemarahan oleh sesiapapun juga. Seorang Yahudi bernama Zaid ibn Sa'nah datang kepada Rasulullah dan ingin menguji kemarahan Rasulullah. Nak cari tahu, ini orang suka marah ke, mudah dipancing marah ke atau tidak? Kata Yahudi itu mengatakan, ya Muhammad, Nabi ada hutang piutang antara Nabi dengan Zaid ibn Sa'nah. Lalu Zaid ibn Sa'nah mengatakan, ya Muhammad, kamu ini memang kalau sudah hutang, tak nak bayar hutang tepat pada waktunya, selalu menunda-nunda bayar hutang. Memang kamu ini daripada keturunan Bani Hashim, memang macam tu. Nabi yang diusik marahnya tak marah, yang marah orang yang tak diusik. Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar dikenali dengan orang yang ghayur. Kalau tengok ada orang menghina kepada Rasulullah SAW, tak ada sesegera, secepat Sayyidina Umar untuk melindungi Rasulullah SAW. Beberapa kali orang mencabar marahnya Rasulullah, yang mengambil tindakan Sayyidina Umar. Salah satu peristiwa, baginda duduk dengan para sahabat, lalu datang badui kepada Rasulullah dengan meletakkan biawak di mana, di lengannya sini. Dia tangkap biawak, lepas tu dia pergi kepada Rasulullah, dia tanya, itu siapa yang duduk dikelilingi ramai orang itu? Kata, beritahukan itu adalah Muhammad Rasulullah. Kata badui itu, saya dengar tentang orang ini yang menjadi sebab pecah belahnya bangsa Quraisy. Maka dihampiri Rasulullah dan mengatakan, ya Muhammad, saya dengar kamu ini adalah orang yang menjadi sebab pecah belah bangsa Quraisy, mengajak kepada agama selain agama nenek moyang orang-orang Quraisy, sehingga mereka berperang satu dengan yang lain disebabkan oleh kerana engkau. Kalau bukan oleh kerana saya ini takut malu dituduh oleh bangsa saya membunuh kepada engkau tanpa saya bertanya, saya bunuh sebelum saya bertanya. Sayyidina Umar tak banyak cakap dah. Langsung dia bangun nak menghalau kepada badui itu, ditahan oleh Rasulullah. Marahnya mudah dikawal oleh Rasulullah, dan itu adalah orang yang kuat, yang tidak mudah dipancing marahnya. Kata baginda Rasulullah, wahai akhal Arab, boleh kamu duduk aku? Kata Rasulullah, okey. Nabi tanya, ya Dhab, wahai biawak, Tuhan kamu siapa? Nabi bertanya kepada, bukankah di antara mukjizat Nabi Sulaiman boleh bercakap kepada hayawan, bercakap kepada burung hudhud, mendengar bahasa semut yang kecil bercakap? Itu dalam Al-Quran Allah kisahkan. Dan tidak ada mukjizat yang diberikan oleh Allah kepada para anbiya melainkan bahagian mukjizat itu diberikan kepada Nabi Muhammad SAW. Nabi Sulaiman boleh bercakap kepada hayawan, Nabi Muhammad boleh bercakap kepada banyak hayawan. Kata baginda Rasulullah, wahai biawak, Tuhan kamu siapa? Biawak menjawab dengan bahasa Arab yang fasih dan didengar oleh badui yang menangkap biawak itu, Tuhan saya arasnya berada di langit, kekuasaannya meliputi bumi,
dan juga lautan yang dijadikan laluan, dan syurga disediakan untuk orang yang taat, dan neraka bagi orang yang dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Biawak kenal Allah, biawak mengakui ketuhanan Allah dan tahu syurga dan tahu neraka. Kata baginda Rasulullah, "Wahai biawak, saya ini siapa?" Biawak itu menjawab, "Biodata Rasulullah." Biawak beritahu, "Engkau adalah Rasul Rabbil Alamin wa Khatamin Nabiyyin, qad aflaha man saddaqaka wa khaba man kadzdzabak." Kamu Rasul kepada Tuhan semesta alam. Kamu adalah penutup kepada para anbiya. Berjaya dan bertuah orang yang beriman, dan sungguh rugi orang yang mendustakan kepada engkau. Itu baru tengok macam ni. Kepada biawak bercakap di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz." Perkara ini bukan perkara yang luar biasa bagi Allah Subhanahu wa taala. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman mengkisahkan tentang perbualan Nabi Sulaiman dengan burung hudhud ketika Nabi Sulaiman bercakap, "Mali la aral hudhud am kana minal ghaibin." Mana burung hudhud? Apa pasal dia datang? "La u'adzibannahu," aku akan hukum kepada dia, "aw la adbahannahu," atau saya akan sembelih kepada dia, "aw la ya'tiyanni bisultanin mubin," atau dia datang membawa surat, membawa sebab keuzuran. Yani ada sebab kenapa dia tak hadir dalam majlis perhimpunan bersama dengan Nabi Sulaiman. Datang burung hudhud. Apa kata burung hudhud? "Inni ahattu ma lam tuhid bih." Saya tahu benda berita yang kamu tak tahu. "Waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin." Saya datang daripada negeri Sabak, yakni daripada Yaman sana, ke Palestin. Terbang daripada Yaman, daripada Palestin, pergi ke Yaman, daripada Yaman balik lagi ke Palestin, nak bagi tahu berita tentang adanya seorang ratu, namanya seorang ratu yang memimpin penduduk di Yaman yang menyembah kepada selain Allah, menyembah kepada matahari. Siapa yang bercakap? Burung kecil, hudhud. Kata Nabi Sulaiman mengatakan, "Saya belum dapat percaya 100% dengan apa berita yang kamu bawa. Idhab bi kitabi hada." Bawa ini surat saya dan campakkan ke sana, yakni kepada Ratu Balqis di Yaman. Kemudian tunggu apa mereka cakap dan bagi berita kepada saya. Burung hudhud terbang balik daripada Palestin, pergi ke Yaman. Tak ada bekal pun daripada Nabi Sulaiman dibagi. Punya bekal tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada gairah, kecemburuan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika didapati golongan manusia menyembah selain Allah. Burung hudhud tak sabar. Burung hudhud melihat ini adalah perbuatan yang mungkar, tidak menyembah kepada yang menciptakan mereka. Bagi tahu kepada Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman bercakap kepada burung hudhud. Burung hudhud pun duduk di mana? Pergi ke Yaman, dilemparkan itu surat, tunggu di atas sana. Mereka berbual, Ratu Balqis dengan menteri-menterinya. Perbualan Ratu Balqis dan menteri-menterinya direkam oleh burung hudhud, terbang balik pergi ke Palestin bagi tahu kepada Nabi Sulaiman. Mampukah Allah Subhanahu wa taala memberitahu terus detail yang berlaku melalui wahyu daripada Allah? Boleh. Tapi nak menunjukkan bagaimana makhluk haiwan, burung kecil itu ketika melihat golongan manusia tidak beriman kepada Allah, ada kecemburuan untuk melindungi kehormatan Allah sebagai Tuhan bila mana manusia tidak menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka burung hudhud pun sakit hati. Burung hudhud pun tak riba Allah tidak disembah. Makanya dia pergi jauh. Berapa jauh itu kalau naik kapal terbang daripada Palestin pergi ke Yaman, berapa jam? Burung hudhud dengan sayapnya. Nabi Sulaiman bercakap kepada burung hudhud. Demikian juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhasil, panjang cerita, nanti pusing-pusing tak sampai-sampai kepada penghujung kita punya pembahasan ini. Rasulullah ketika diuji oleh Zaid ibn Sa'nah, yang bangkit untuk melindungi Rasulullah adalah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Yahudi itu, "Kalau bukan oleh kerana perjanjian damai antara kami dengan kamu, aku potong lidah kamu bercakap begitu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam."
ditegur oleh Sayyidina Rasulullah, "Ya Umar, yang saya perlukan kamu ingatkan saya supaya bayar hutang lebih awal. Yang kamu perlu bagi tahu kepada Yahudi itu, kalau nak menuntut hutang, tuntutlah dengan cara yang elok." Tidak marah Rasulullah. Tujuan Sayyidina Umar nak melindungi Rasulullah. Tapi maksud Yahudi itu nak bikin marah Rasulullah. Rasulullah tak marah, Sayyidina Umar yang marah. Dan diredakan oleh Rasulullah. Kata baginda Rasulullah SAW, "Umar, kamu pergi ke rumah, ambil 20 sa' daripada korma, bayarkan hutang saya kepada Yahudi ini, dan tambahkan lagi 20 sa'. Hutangnya 20, dibayar lagi tambahan 20, jadi 40. Kata Sayyidina Umar, "Apa pasal kamu mesti tambah? Pasal kamu dah bikin takut kepada dia." Sayyidina Umar yang ikut cakap Rasulullah diikuti oleh Zaid. Sampai pada akhirnya, "Umar, kamu tahu siapa saya?" Kata Zaid, "Saya tak tahu siapa awak." Kata Zaid, "Saya adalah Zaid ibnu Sa'anah." Kata Sayyidina Umar, "Aku dengar nama itu salah seorang terkemuka daripada ulama bangsa Yahudi." Kata Zaid, "Sayalah orangnya. Saya mendapati dalam kitab Taurat sifat Nabi akhir zaman. Sifatnya adalah kesantunannya atau sifat sabarnya mendahului sifat marahnya. Tidak dicabar sifat sabarnya, melainkan dia bertambah sabar. Kalau diusik marahnya, kalau dia dibikin marah, dia dapat mengawal dengan sabar. Sabar ketika diusik, kesabarannya dia semakin sabar. Kesantunannya mendahului marahnya. Tidak dicabar sifat santunnya, melainkan dia bertambah santun. Kalau zaman kita sekarang sabar ada batasnya. Sampai bila saya akan bersabar? Saya manusia juga, boleh marah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam tidak diuji sabarnya, melainkan semakin sabar. Tidak diuji santunnya, melainkan bertambah santun. Demikian kata Zaid ibnu Sa'anah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah." Beriman kepada Rasulullah sebab apa? Sifatnya yang ada dalam kitab Taurat memang realiti faktanya ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Zaid, "Saya mendapati sifat itu ada dalam kitab Taurat dan saya nak menguji sifat itu betul ada kepada orang ini atau tidak sebelum saya beriman." Setelah diuji, dibikin marah, dia tak marah. Sayyidina Umar melindungi Rasulullah. Rasulullah tegur Sayyidina Umar, tambah lagi hutangnya 20, ditambah lagi 20 oleh Rasulullah SAW. Tidak dicabar sifat marahnya, sifat sabarnya, melainkan beliau semakin sabar. Maka masuk Islam Zaid ibnu Sa'anah disebabkan sifat Rasulullah mengawal daripada marah dan semakin sabar bila mana diuji kesabarannya ketika berada dalam keadaan marah. Kita ingin kembali daripada majlis ini, ingin mengambil dua sifat ini. Tak payah banyak-banyak dulu. Nah, banyak-banyak tak mampu nanti. Sifat tawadhu dan sifat sabar, atau sifat tidak marah. Daripada tidak sifat marah, daripada dapat mengawal marah, daripada sifat dapat mengawal marah, berpindah untuk memaafkan dan berbuat ihsan kepada orang yang kita maafkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita, menghiasi majlis ini dengan tentunya rahmat turun pada malam hari ini, hidayah turun daripada Allah Subhanahu wa taala, dan juga permintaan kita kepada Allah di majlis yang rahmat turun pada malam hari ini agar supaya hati kita ini dihiasi dengan sifat tawadhu, tidak memandang rendah kepada orang lain. Kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sentiasa merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah membantu kepada kita untuk dapat mengawal hati perasaan kita ini daripada dibelenggu dengan sifat marah, dan diberikan kekuatan oleh Allah untuk menjadi orang yang kuat mengikut Rasulullah, orang yang mengawal kepada hawa nafsunya,
mampu memaafkan kepada orang lain dan juga berbuat ihsan kepada sesiapa saja yang berbuat baik ataupun yang berbuat tidak baik kepada kita, untuk mendapatkan kasih sayang daripada Allah, karena Allah sayang kepada orang-orang berbuat ihsan kepada orang lain. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita termasuk dalam golongan orang-orang yang dikasihi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sentiasa kita berbuat ihsan kepada orang lain. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusharu fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak. Ya Allah, ampunkan dosa kami di sini. Ya Allah, jagalah setelah kami bersurai daripada tempat ini, daripada tergelincir melakukan dosa. Ya Allah, Engkau beri hidayah kepada kami untuk datang kebahagiaan daripada atas muka bumi ini, di rumahmu yang Engkau muliakan di atas muka bumi ini, dan rumah-rumahmu yaitu tempat kami beribadah. Ya Allah, jadikan kami semua tetamu kepada Engkau, yang orang menjadi tetamu kepada Engkau akan dipelawa atas sifat kemurahan-Mu, dan Engkau adalah Tuhan yang maha pemurah. Ya Allah, layanlah kami dengan pengampunan dosa, layanlah kami dengan diberikan rahmat yang terbesar Engkau beri kepada orang-orang yang saleh, tambahkan hidayah yang Engkau berikan kepada orang-orang yang Engkau kasihi, sentiasa tunjukkanlah daripadamu ya Allah sifat kasih sayang dengan Engkau bimbing kami ke tempat-tempat yang baik dan permudahkan kami untuk melakukan kebaikan, dan juga jagalah kami daripada tempat-tempat yang tidak baik, dan jauhkanlah kami daripada tempat-tempat kami, keluarga yang Engkau anugerahi dengan kebaikan. Jadikan sahabat-sahabat kami adalah orang-orang yang Engkau pilih, yang dapat membantu membimbing kami untuk mendekatkan diri kepada Engkau. Ya Allah, yang Engkau bila mana menyayangi kepada seorang hamba, Engkau akan bantu kepadanya. Jadikan kami orang yang Engkau sayangi untuk Engkau bantu kepada kami. Kami tidak mengharapkan bantuan daripada sesiapapun juga, karena sesiapapun adalah lemah di hadapan-Mu. Tapi kami memohon kepada Engkau yang maha perkasa, Engkau yang maha kuat, Engkau yang maha kuasa. Bantulah kami dengan Engkau, berikan sentiasa bimbingan dalam kehidupan kami, berikan kemampuan kepada kami menghadapi pelbagai macam dilema di dalam hidup ini. Ya Allah, Ya Rabbah, Ya Ghawthah, jadikanlah kami golongan orang-orang yang saleh, yang bertakwa kepada Engkau, yang mengikutkan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadikan dakwahan kami cinta kepada Engkau dan cinta kepada Rasulullah dapat diterjemahkan kepada perbuatan kami, tutur kata kami mengikut kepada apa yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tanpa bimbingan daripada Engkau, tanpa taufik daripada Engkau, kami tak mampu nak membuat apapun daripada kebaikan. Hanya taufik dan bimbingan daripada Engkau yang dapat membantu kepada kami. Jangan Kau haramkan taufik dan hidayah-Mu kepada kami ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.